Close. Flat. Right. 150. Easy right. 50. Fast right. Fast left. Fast right. Twisty. 100. Fast left. 30. Easy right. 30. Fast left, 30. Key left, long, 100. Key right, 30. Easy left. Flat right, 70. Easy right, 70. Easy left, 30. Easy right, caution, and hairpin left, 50. Easy right, easy left, long, 100. Over crest, medium right, 150. Right, cut, key left, 50.
left. Easy right, wide out. Fast left, long, 30. Caution and over crest. Easy right. Easy left, 100. Left, 50. Flat right, into, finish.